Putrajaya tidak rayu hak 40% Sabah. Sabah terima peruntukan rekod 17.6 bilion. Tengku Zafrul umum tinggalkan MITI 2 Disember. Kedah teguh tuntut hak Sungai Ulu Muda. MCMC dan MIDA pacu transformasi industri 5G dan Lim Lip En sokong pendedahan rasuah Sabah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Nextstep News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstep Malaysia. Kerajaan Persekutuan telah memutuskan untuk tidak merayu keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu yang menetapkan hak negeri Sabah untuk menerima 40% hasil kerajaannya sebagaimana termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Menurut Dato' Sri Anwar Ibrahim, sepucuk surat rasmi akan dihantar oleh Ketua Setiausaha Perbendaharaan kepada Kerajaan Negeri Sabah bagi memulakan rundingan semula terhadap hak tersebut. Beliau menegaskan dalam sesi soal jawab di Dewan Rakyat bahawa laporan mengenai tindakan Jabatan Peguam Negara untuk merayu adalah salah kerana isu pemberian khas tersebut tidak akan dirayu. Kerajaan menyatakan keutamaan untuk segera memulakan rundingan dengan Sabah selepas pertemuan Kabinet khas yang mempertimbangkan keputusan mahkamah. Bagaimanapun, walaupun tidak merayu keseluruhan keputusan, kerajaan melalui AGC mempertimbangkan untuk memfalkan rayuan terhadap aspek tertentu dalam penghakiman yang mendakwa penyalahgunaan kuasa sejak tahun 1974. Sabah dijangka menerima peruntukan tertinggi dalam sejarah pelanjawan 2025 iaitu sebanyak 17.6 bilion pakai tanda komitmen kerajaan untuk memperkasakan pembangunan di negeri itu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menjelaskan dana besar itu akan digunakan bagi membiayai pelbagai projek infrastruktur termasuk bekalan elektrik, air, jalan raya, telekomunikasi serta pelaksanaan projek lebuh raya Pan Borneo. Beliau turut menekankan kerajaan kini sedang menyelaraskan semula mekanisme pembayaran hasil kepada Sabah bagi memastikan ia selaras dengan semangat perlembagaan dan perjanjian Malaysia 1963. Penjelasan itu diberikan ketika beliau menjawab soalan daripada Ahli Parlimen Paya Besar, Muhammad Syahar Abdullah di Dewan Rakyat mengenai langkah kerajaan memperkukuh pembangunan negeri di Sabah. Menurut Datuk Seri Anwar, semua isu teknikal termasuk kadar semakan pemberian khas 40 hasil negeri akan dibawa ke mesyuarat majlis tindakan MA63 yang turut dianggotai Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah. Perdana Menteri menegaskan pendekatan itu diambil untuk memastikan setiap keputusan dibuat melalui rundingan rasmi antara kerajaan negeri dan persekutuan bukannya dibuat secara sepihak oleh pihak tertentu. Tengku Safrol Tengku Abdul Aziz mengesahkan 2 Disember ini akan menjadi hari terakhir beliau menerajui Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI. Beliau mengakui wujud sedikit rasa hiba atas peralihan ini tetapi menegaskan bahawa ia adalah langkah yang tidak dapat dielakkan mengikut keperluan undang-undang. Menurut Tengku Zafrul, segala keputusan berkaitan pengganti beliau dan hala tuju kementerian kini berada di tangan Perdana Menteri bersama barisan kepimpinan baharu kerajaan. Fokus utama beliau ketika ini adalah memastikan proses peralihan kuasa di MITI berjalan lancar tanpa sebarang gangguan terhadap operasi kementerian. Beliau juga menjelaskan bahawa setakat ini tiada perbincangan rasmi mengenai kemungkinan beliau menyambung peranan tertentu di MITI selepas peralihan. Tengku Safrol menambah, beliau juga belum menerima sebarang maklumat mengenai individu yang bakal menggantikan beliau sebagai Menteri MITI. PAS Kedah menyatakan sokongan penuh terhadap Kerajaan Negeri Pimpinan Sanusi Maknor dalam isu kedudukan negeri itu dan hubungannya dengan Pulau Pinang menegaskan pihaknya tidak akan berundur daripada tuntutan tersebut. Pesuruh Syahir Pas Kedah Ahmad Yahya menekankan tuntutan negeri itu jelas termasuk semakan nilai pajakan Pulau Pinang serta pampasan bagi pengambilan sumber air mentah dari Sungai Ulu Muda. Beliau turut menegur beberapa wakil rakyat DAP yang kerap membangkitkan isu kedaulatan Pulau Pinang tetapi seolah-olah mengabaikan kedaulatan Kedah sendiri. Ahmad Yahya mempersoalkan mengapa hak Kedah seperti terabai dan seolah-olah ditindas selama ini memandangkan tuntutan tersebut adalah sah dan berasas. Beliau menjelaskan tuntutan Kedah itu berasaskan perkara 167-7 Perlembagaan Persekutuan yang menegaskan Kerajaan Persekutuan wajib membuat pembayaran tahunan sama seperti yang ditetapkan sebelum Hari Merdeka. Perkara itu merujuk perkara dua traktat yang ditanda tangani pada 6 Mei 1869 antara Raja Kedah dengan Baginda Ratu di pihak Siam sebagai asas pampasan dan hak negeri termasuk terhadap penggunaan sumber air. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC bekerjasama dengan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA untuk memperkukuh transformasi industri melalui penggunaan teknologi 5G di negara ini. Kerjasama strategik itu dijalankan di bawah segmen Powering Smart Industries semasa MIDA Flagship Investment Seminar The Industrial Cluster Development Initiative for the Central Region. MCMC menjelaskan penyertaan mereka adalah sebahagian daripada usaha kolaboratif di bawah Memorandum Persefahaman MOU yang ditanda tangani bersama MIDA pada 4 Julai 2024 bagi meningkatkan kesedaran dan kesiapsiagaan industri dan PKS terhadap teknologi 5G. Sebagai langkah pelaksanaan, MCMC bersama penyedia rangkaian mudah alih termasuk Celcom DG, Maxis, EM, U-Mobile dan YTL menganjurkan 5G Technology Showcase dan Enterprise 5G Business Clinic bagi mempamerkan aplikasi 5G dalam pembuatan pintar dan analitik masa nyata. Selain itu, MCMC menekankan pelbagai inisiatif lain seperti Nexus, Prime dan XT, Check Your Level dan Kampen Internet Selamat yang bertujuan meningkatkan kesedaran serta pelibatan sektor industri dalam penggunaan teknologi digital Anggota Parlimen Kepung Lim Lip Eng daripada DAP, membidas Ali Perniagaan Albert Tay rubung pertanyaan mengenai sikap DAP terhadap kes rasuah di Sabah yang didedahkan Tay Memetik Malaysia Kini, Lee menegaskan beliau merupakan ahli politik pertama yang secara terbuka menyokong Teh ketika tampil sebagai pemberi maklumat tanpa nama pada November tahun lalu. Beliau menjelaskan pada 11 November 2024, beliau menawarkan diri untuk mendedahkan bukti dan nama pihak terlibat dalam kes rasuah tersebut kepada pihak berkuasa serta mendesak tindakan tegas diambil. Menurut Lim, seorang editor berita pernah cuba mengatur pertemuan antara beliau dan Teh bagi mendapatkan maklumat, tetapi usaha itu tidak berhasil. Dalam kenyataan, Lim menambah sekiranya Teh memberikan maklumat dan bukti kepadanya pada November lalu, kemungkinan besar beliau tidak akan menghadapi tindakan undang-undang kerana maklumat itu disalurkan melalui saluran yang betul. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.